sebab beli dekat Fabimart eh. Pergi kat Fabimart semalam, ada promo. Sebab masa pergi Korea itu memang sangat minat dengan this susu Badana Uyu. So teringin dan belilah. Dan suddenly nampak orang dekat kaunter tu masa tu sajalah beli. Nampak ni, nampak ada brand ni. Nampak ada perisa ni, perisa melon. So beli. Lepas tu bayar kat kaunter, kaunter tu orang tu cakap, Kak, ambil lah tiga, ada promo. Cakap tiga ada promo. Dia tiga, satu ni RM5.40. Beli tiga dapat RM12.50. So agak menarik. So siapa lagi try lah kan. So kita pun macam ambil sebab yang memang dah biasa tahu adalah brand ni. So brand pula, flavor ni. So ambil try yang tak pernah try, iaitu melon dan juga lychee and peach. Sebab ni nampak sangat menarik. Nampak tak lychee and peach? So nak hari ni nak review, nak rasa susu yang dua ni. Hari-hari dah biasalah, tapi saya je nak buat-buat review kan. Okay. So masa pergi Korea hari tu memang sangat suka. Sebenarnya sebelum pergi dah memang dah rasa susu ni. Sebab kakak memang selalu pergi Korea, dia memang tour guide. So dia akan balik, dia akan bawa bagi susu rasa. So I memang suka sangat susu ni. Dan bila dapat tahu kat Malaysia, kat KL pun ada, so memang akan carilah. Cuma kalau kat sana, botol dia akan botol bentuk macam ni lah. Botol macam botol macam ni. Tapi kat sini dia buat dalam bentuk kotak. Mungkin sebab senang nak export ke apa ke kan. Okay, so nak review. Yang ni macam biasa lah. Untuk yang susu pisang. Susu pisang. Kita rasa. Okay. Macam biasa, rasa dia sangat pisang, sedap, manis. Rasa pisang lah, rasa susu dan rasa pisang dia. Okay, kita try pula yang melon. Melon ni memang tak pernah rasa. Masa pergi Korea hari tu nampak macam-macam flavor. Tapi tak tahu kenapa macam masa dekat Korea hari tu memang nampak banana uyu je. Tak fikir flavor lain, tak rasa nak try pun flavor lain. Tak tahulah kenapa. Tapi ni kali ni rasa macam nak try. So, rasa melon. Gula nak buka ni. Okay, kita rasa yang melon. Melon hijau. Kena goncang ke? Tak payah kot. Okay, kita rasa. Surprisingly sedap juga. Dia macam memang rasa melon tu memang sangat rasa. Dia rasa dengan susu dan dia tak kuat sangat susu dia. Sedap rupanya. Sedap. Untuk orang yang suka melon, suka jambu air, memang recommended. Memang sedap. Memang sedap. Okey lah, kalau tak untuk first choice memang ni lah. Tapi it's good to try this one. And yang paling menarik sebab lychee and peach. Tak sure masa pergi Korea tu ada ke tak flavor ni. Tapi sebab colour dia pink, so macam menarik. Lepas tu lychee and peach. Tak tahu macam mana rasa dia combination. So let's try. Honestly, bila first minum, the only thing flavor yang I dapat is the lychee. Mana pergi peach je. Macam more tu lychee je. Okay lah. But for me, honestly, rasa macam dari segi kalau nak compare antara tiga ni. Okay, antara tiga flavor daripada jenama Bing Grey, or I panggil badan uyu je. Banana ni paling kuat rasa dia. Rasa banana dia. Second is melon. And this one lychee paling mild. Sangat mild rasa dia. Macam soft lah. Macam rasa macam lychee je lah. Kenapa tak rasa ada peach ni ke? I tak tahu macam mana rasa peach.
mungkin boleh menyebabkan kita minum sebotol baru dapat rasa. Tapi yang ni memang very, tak tahu, bila I minum ni I rasa macam lebih kenyang. Whereas bila I minum yang melon, rasa lebih macam desserty, rasa macam very manis dan sedap. So my two favourite among these three is these two. This one least favourite lah, sedap. Tak kata sedap, sedap. Cuma in term of flavouring tu dia macam mahal sangat. Untuk orang yang tak suka rasa yang too overwhelmed, maybe can try for this. Okay, so dah selesai. So kalau korang berminat, boleh cuba. So boleh cuba dapatkan dekat Family Mart berdekatan, RM5.40. Tapi tak tahulah sebab my husband kata dekat 7E lagi murah, RM4 something lah. So RM1 cheaper. So I tak tahulah, I tahu kat Family Mart je, so I beli kat Family Mart. So enjoy. For more videos, jangan lupa subscribe, okay?